Ternampak tu. Dia kiri kanan kiri kanan. Sorry lah, saya terbunuh. Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Kamil Zahar. Yes, that's me. Jangan lupa subscribe guys. Guys, bila-bila kita di video kali ni, saya harap korang semua dekat luar sana. Saya Walfiat, saya dekat sini. Alhamdulillah guys, sihat. Guys, di video kali ni saya akan main Free Fire. Dan bagi siapa yang belum tengok video saya before ni, korang boleh check it out guys. Jangan lupa hit the like button guys, subscribe dan follow saya punya social media yang lain guys. So, di video kali ni kita akan main Free Fire. Dan saya plan saya nak main dekat Battle Royale map Alpine. Bagi saya map tu baru lah guys. Dan selain daripada tu, saya nak dapatkan Demi Lord Wing dan skin dekat Moko Shop, Moko Store. So saya akan habiskan diamond saya. Saya dah pun top up guys. So jomlah masuk ke dalam Free Fire guys. Let's go. Right guys, kita dah pun screen record. Oh, saya lupa saya dah open saya punya membership. So saya akan mengejar balik. So saya punya badge saya akan kumpul 400 ke atas balik, 300 ke atas balik guys. Sudah so, 400 tu bonus lah. So kita jom kita cantikkan badge kita guys. Ha ha ha. So, first of all, kita dapatkan wing kita baru ni guys. Daming wing. So, level 1 dia macam ni guys. Kecil. Level 2 tu dah lawa. Level 3 ambil kau. Dia ada, tahlah. Daming wing ni untuk apa eh. Dia macam bag lah, bag. So, sebelah gelap, sebelah dark, sebelah light. Macam tu lah. So, dia kata jumping continuous will trigger a special effect. Jom kita tengok special effect dia guys. So, kita claim yang ni, kita dapat jaw bandana. Jom kita pakai mask lah. Time-time PKP ni kita equip terus guys. Lepas tu kita dapat, yes, Demi Wing guys. Demi, so kita ni pakailah. So kita free, kita ambil. Lepas tu kita boleh claim all guys. Oh lah, saya tak upgrade lagi saya punya Evo Gun. So stay tune lah, saya akan upgrade nanti guys. Saya akan fullkan saya punya apa benda XM8 saya tu guys. Saya pun dah lupa kewujudan XM8 Evo Gun saya ni guys. Apa yang saya pakai tu? Lawanya. Boleh lompat ke sini tak? Tak boleh guys. So jom, next content, Moko Store guys. Kita nak dapatkan Moko Store. So kita kena habiskan 9, 29, 99, 119, 399, 699. Total saya dah totalkan dalam 143 lebih lah. Kita dah tahu exact number eh. So ini bukan judi. So jom. Ini untuk apa? So spin yang pertama ialah 9 diamond. So dia mati terusan, hilang terusan. Okay. Spin kedua. Ah, obtain. So dia potong terus guys. 99. Spin yang ketiga. Selalunya memang last lah. Saya tak akan dapat sekali dua tiga, dua ke tiga kali dah dapat terus. Tak, dia selalu blast. 199. Ha. See? Don't remind me lah. Aku dah tekan tu, tekan je lah. So kita dapat Woodpecker. Rasa ni adalah yang pertama saya dapat Demon Lord terus eh, Woodpecker. So kita equip kejap lagi. Dan spin yang terakhir, kita dapatlah Demi Lord Bundle. Open terus. Kita terus pakai. Guys, di musim Februari ni, musim pertama saya dah dapat Demi Lord Bundle baru. So kita musim Demi Lord ni guys, sebelah light, sebelah. Asal bag ni macam ni, saya rasa saya dah tukar dah bag. Jom kita tukar balik guys. Weapon pun kita pakai yang Demi Lord ya, yeah. Woodpecker. Eh, asal saya tak pakai ni. Tambah range ni lah, lagi banyak. Apa lagi kita tak pakai? AK tak ada. Uska ni pun saya tak upgrade lagi. Korang standby, stay tune guys. SM8 level 5 je. Tunggulah engkau. Kingfisher, okay, marksman. Woodpecker, first skin saya Woodpecker guys. Equip. Tak boleh show lah, tak boleh nak show off lah. Tak apalah. So saya nak pakai saya punya vault lah. Saya punya bag. Lawanya. Ini macam bertukar macam baru je fashion ni. Ada 64 baju. Dia ada pelbagai guys eh. Dia pelbagai pula, dia tunjuk kita ada berapa baju, berapa seluar. Mana bag ni?
ni. Ah, saya nak best pakai tadi yang lain. Wing. Wing saya dah ada winter sky wing ni guys. Ada senyap benda ni. Oh, dia letak kat sini. Oh, saya ada 15 banyak guys eh. Stay tune. Token nanti guys. Okey ni. Handsome lah hai kau ni. Alright, jom kita akan main di Battle Royale Bermuda dekat Alpine. Bermuda bukan Alpine, Battle Royale. So tempat dia agak barulah bagi saya. Bagi korang maybe dah lama. Saya tak tahulah, korang tulis kat bawah ni dia memang baru ke dah lama ke. Komen je kat bawah guys. So ni apa benda pula saya dapat ni? Claim all lah. Banyak punya benda. So ni saya dah claim kan. Eh, ada lagi free. Eh, saya boleh claim. Ada lagi boleh claim. Eh, saya tak faham lah. So ada saya ada 1980. Saya rasa saya boleh beli feather wheel ni guys. 9, 29, 59, 59. Eh, tak boleh, tak boleh. Tak silap saya ni 1524. Eh, boleh lah. Saya boleh beli. Saya boleh beli feather wheel. Next content. Ada lagi sehari guys. Korang stay tune, stand by guys. 42 hari lagi ya. So lepas ni ke saya buat content, saya akan post nanti ya. So korang stay tune guys. Jom kita start the game. Biasalah. Selalunya lambat. Saya nak buat cakap biasalah kalau tunggu battle royale ni lambat. Guys, sekejap je. Oh, ni tempat tunggu guys. Wah, baru ke apa? Ya guys, saya punya nombor 2. Ada 2 tu guys. Saya selalu kat sini ya. Eh, kita boleh naik lah. Ui, yo. Kita boleh pergi ke sebelah ke? Oh, tak boleh sangkut. Guys, kita boleh pakai Skywing dekat sini, guys. Okay, saya boleh tahu. Orang boleh naik ke? Ui, yo. Fuh, lama. Orang lain boleh nampak ke kita naik ni? Best gila. Okay, jom. Saya kat depan tu tengah naik Skywing. Tengah tak apa orang kata, berkumpul, berkelompok dalam tempat, dalam satu dalam kapal terbang. So kita jaga SOP lah guys. Okay, kita nak turun mana ni guys eh? Map dia baru ni bagi saya. Saya kena cakap bagi saya tu untuk keselamatan actually. Map baru bagi saya. So korang tulis tak ada tulis. Eh bang, ni map lama kan? Tak ada. Ni bagi saya. So kita terus Corazel lah. Corazel terselah saya ni tempat-tempat tu shopping. Jadi kita shopping dekat Corazel. Dengar eh. Audio. Jom kita dive ke bawah. Tak nak dive. Ting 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 ting. Oh, sebab saya sempat beli Skywing ni masa tu guys. Masa musim-musim Christmas. Jom kita masuk ke dalam ni guys. Lawa guys tempat tu, musim sejuk. Weh, turun-turun ada kotak ni guys. Saya tak tahu rezeki saya ni. Jom kita pakai. Terus dapat armor semua guys. Ambil. Ni apa ni? Back level 3 terus. Wah. Rezeki. So ada 15 orang sahaja alive kat sini guys eh. So kena bertarung betul ni. Mesti orang power-power ni guys yang masuk ni. Oh, kita boleh naik atas. Tu nampak tu. Dia kiri kanan kiri kanan. Sorry lah, saya terbunuh. Eh, ada upgrade satu lah dekat kita punya pistol ni. Dah siap upgrade eh. Kat Alpine best lah guys. Kita dah pun bunuh satu je guys eh. Oh, ada termo. So kita kena jadi senjata punya peluru AR kan. Wih, lama tu dah aku ni. Tak main, lupa dah. Kesian dia dah ada bat je guys. Kita side. So kita tengok sekeliling tak. Ni apa benda ni? Oh, hujung lawa gila tasik dia. Ada orang tak? Saya punya rezeki lah guys. Ini kalau ni mesti lompat sana terus kan. Tak nak. Tak nak dulu. Kita cari dalam rumah ni dulu. Buat kita lompat ke sana eh. Carousel tempat membeli. Tapi kita tak ada beli apa-apa. Apa ada? Okay, MP5X. Kita tak pakai ni lagi. Ni untuk apa? Shotgun baru guys.
charge Buster ST Armor. Berserk. What mana ni kata ni? Hold firing for greater damage. Huyo, dia boleh hold eh? Ooh. Style, style. Oh, shotgun baru guys. Jom kita pakai shotgun tu sekejap lagi guys. Ada orang, ada orang. Jom kita naik atas dulu. Kita jalan-jalan. Eh, tadi aku jalan sini boleh pula tembus. Nak masuk balik tak boleh. Keluar boleh. Kan aku salah jalan tadi. Entahlah. Hanya korang yang tahu. Saya tak boleh rewind balik. Korang boleh rewind balik. Okey, dapat peluru. VSX 8X. Tak yalah. Sebab kita dah ada pistol yang M4A1 ni. Tapi lapang ni guys. Lapang ni. Tak apa. Eh, glow wall pun tadi. Tak boleh, tak boleh. Jom kita ambil per shotgun, peluru shotgun. Kita kena cari glow wall guys. Eh, kita kalau lompat banyak kali kan ada dia cakap apa benda tu? Special effect kan. Jom kita lompat banyak kali, kita nak tengok special effect dia guys. Oh, begitu. Dia macam bercahaya guys. Oh. Kapal boleh naik ke? Itik ni, tak boleh. Kapal? Tak boleh. Kita boleh naik lagi guys. Eh, ada punya tapak kaki. Jom kita pergi kat pokok-pokok. Mana? Oh, kita kat tengah-tengah safe zone ya. Rezekilah. Bagi saya rezekilah dekat Alpine ni. Macam-macam saya dapat. Dapat apa kata VIP privilege. Maybe sebab saya beli top up lah VIP tu. Membership. Saya nak guna shotgun ni. Keluarlah seorang dua. Bot dia. Tak nak minta orang. Nak bot. Nak try guna. Aha. Jom kita pergi sana pula guys. Boom. Oh lemak. Tak ada glow wall lah guys. Guna inhaler. Inhaler lagi. Jom kita masuk ke dalam guys. Standby shotgun untuk dekat-dekat. Mana tu ada orang kat sini. Oh, ada silencer. Tapi saya tak nak silencer. Macam apa kita boleh beli guys? Bad level 3 dah. Oh, kita tak nak pakai SM8. Kita ada upgrade punya pistol M4 ni. M4A1. Ya, apa benda ni? Oh, kita boleh tahu next pergi ke mana. Okay, ke situ. Jom kita beli apa-apa. Glow wall. Of course, of course glow wall. Alah, satu je. Scope 4 ke? Thermal lah. Kita pakai thermal. Jangan pakai scope 4. So, kita dah ada satu glow wall. Tiga terus. Ingat-ingat satu je. Nice, nice, nice. So, kita kat center of safe zone. Kita pun tembak bunuh satu. Next mana? Landmark, landmark, landmark. Jom kita bunuh orang yang dekat sini. Siapa beli, dia akan mati. Kita kena bijak ya. Ada orang tak? Glow wall standby. Jom kita ambil ni guys. Jom, booyah, booyah. Saya kalau main seseorang ni jarang booyah. Orang lain power lah guys. Ni kita ambil kereta lah. Standby shotgun masuk. Jom, ada airdrop kat situ. Kita pergi guys. Kita main kat Corazel je kan. Tak nak jalan-jalan ke tempat lain ke? Banyak lagi konten. Nanti kita jalan pusing ke tempat lain pula guys.
So korang stay tune je. Lagi 3 orang guys. Kita jom jalan-jalan lah. Lagi 3 orang ni. Oh, tu apa yang bercahaya tu dalam map tu guys. Nampak tu dekat Sundice eh. Oh ni bercahaya ni airdrop eh. Oh ada. Jom. Dekat sana macam ada orang guys. Memang orang guys. Satu lagi guys. Eh lagi dua actually. Tapi saya dah tahu orang tu kat mana. Dia kat glow wall sana guys. Tak tembus ke tembak? Jom kita masuk safe zone lah. Kita masuk safe zone ni lagi penting. Dia nak menjorok kat situ, biarkan dia menjorok guys. Relax ke. Mati lah kau. Menjorok kat safe zone tu. Eh kat safe zone, kat luar safe zone. Jom kita pakai shotgun. Wuih, jap, ni dah dekat ni. Wah, mati gua. Shotgun tu tak apa kuat. Ah, sikit lagi. Nyawa dia 48. Saya dah kata dah guys, saya takkan dapat menang. Tapi tengok Battle Royale main kat Heroes. Good job, good job, good job. So, antara dia ataupun orang lain yang menang. Jom kita tengok guys. Eh, ini macam kenal je. Bukan kawan. Oh, tak, tak, tak. Saya tak ada kawan. Jom, sikit lagi dia berjaya ni. Ah tu, ada bunyi something. Oh, dia berlimbung lah, dia berlimbung. Ramai dia bunuh 11 orang. Kita tengok siapa yang menang. Dia ke? Oh, okay, okay. Ada musuh satu. Dorna dekat kan? Dorna dekat guys. Aduh, aduh. Baju kuning. Saya rasa dia menang guys. Yang dibunuh saya ni menang guys. Shotgun dia. Oh, dia ada inhaler saya tadi. Saya dapat. Saya berapa banyak tadi. Lajunya tangan kau. Eh. Aduh. Ah, saya dah kata dah guys, dia mesti menang punya. Good job, good job. Tapi saya nombor 3 dalam carta. Jom. Demi Lord. So saya kena training banyak. So setiap hari Jumaat saya akan live ah. Saya lupa nak bagi tahu. Setiap hari Jumaat saya akan live. So kita jumpa hari Jumaat eh. Setiap hari Jumaat. Kalau tak petang malam, kalau tak malam petang ah. Selalunya malam lah. Kalau petang korang tak boleh tengok saja sebab korang tengah bekerja. Eh bekerja pula, cuti eh tak cuti. Maksudnya sekolah ha. Apalah saja ni. Ni apa benda ni? Beli. Sekejap, again. Beli. Lepas tu feel profession tu. To claim the price. Eh, macam mana nak main ni? Free potion. Eh, tak faham lah benda ni. Mana dapat sashimi ni? Claim. Mana ni nak claim? Jom, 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 jom. Play one rank. Play one match to with friend. Oh, okay. Astu, astu. Saya dah tidak dapat ni. Oh, dia just
planning main-main je lah. Okay, okay, faham. Nantilah, next. So, next content guys. Kita akan dapat ni spin benda ni. God Royal. Spin ni lah. Tak adanya aku nak spin pakai benda lain. Pakai tiket dengan coin je aku akan spin. Ni apa benda yang saya boleh dapat ni guys? Apa yang saya boleh dapat? Oh, saya dah lama tak on mission ni lah guys. Dapat seluar. Tapi saya tak nak. Seluar tu saya punya Demi Glock ni dah lawa. So, saya punya pet dia. Kalau dapat skin Demi Glock memang cun lah. So yeah guys, sampai sini saja konten kita. Hopefully korang enjoy guys. Kalau korang suka, korang jangan lupa hit like button, subscribe YouTube channel saya, comment, share guys. So tak ada apa lagi dah di musim sekarang ni. Jaga kebersihan guys, jaga jarak 1 meter. Kalau bila perlu, kalau kat luar tu pakai mask, pakai double mask tu lagi bagus guys. Lepas tu amalkan basuh tangan 20 saat guys. So jangan lupa follow saya punya social media yang lain. Saya punya Instagram Kami Zaha, TikTok Kami Zaha, YouTube Kami Zaha. Saya punya Facebook gaming page iaitu Kami Zaha G. Dan saya punya Telegram guys iaitu K-Millions. Korang jangan lupa join sebab nanti saya akan buat giveaway kat dalam tu. Saya akan umumkan dekat sini. So korang yang siapa boleh join kat Camillion tu, masuk-masuk okay. So tak ada apa lagi dah. Korang sampai berjumpa di next video, next content guys. Jaga diri, bye. Yang paling penting apa? Enjoy the life. Assalamualaikum.